gas lah pun kau. Eh ini. Eh upak ke pengubahkan cok. Kan, belum lah pun kau. Eh, asyik tu tu mungkin nanti pakai mabak tu. Kalau tak kau boleh. Kai, buka. Beli mana mabak dah sedih ni saya. Ini dia. Pokon kau ni saya jima dah tu. Jima apa? Emang ram dan apa bukan itu. Hello, Emo bayi kari dah sampai long mengu pak pak pinggir pipe tu. Atau kalau corona ada yang dimatun, nombor yang pinggir ada. Corona boleh dam kat dalam kaki sih. Pinggir pun mengu tayar dua. Ini mah itu pinggir pipe tu. Kena mai pakai mana? Ini deh lah pakai kena mana? Senang boleh jadi sih. Nuku dene, nuku.